Hai guys, tahun lepas SNS Network Malaysia Sdn Bhd telah memperkenalkan satu produk iaitu JOI 11 Pro dengan 32GB yang merupakan tablet 2 dalam 1. Dan tahun ini mereka memperkenalkan versi terbaru iaitu dengan 64GB yang mana akan memberikan satu pengalaman yang berbeza buat pengguna. Jom kita tengok apa yang ada dalam produk ini. JOI 11 Pro manual penggunaan, kabel, adapter pengecasan. Tablet ini turut tersedia dengan sokongan papan kekunci sama ada menggunakan papan kekunci metal iaitu metal keyboard atau kulit leather keyboard serta pen yang boleh digunakan pada tablet ini. Dari segi rekaan, bagi saya ia agak kemas dengan metal design. Dengan saiz 276.4 darab 184.8 darab 8.8 mm dan berat sebanyak 700 gram. Di bahagian atas terdapat port untuk USB Type-C, micro SD, micro USB, micro HDMI dan audio jack. Di bahagian kanan terlihat butang kuasa dan suara, manakala di bahagian bawah pula terdapat speaker pada tablet ini. Kamera pula tersedia di bahagian belakang dan pada bahagian hadapan tablet. Jika versi dahulu iaitu 32GB agak sukar untuk ia mencapai prestasi yang terbaik, namun dengan versi yang terbaru ini iaitu 64GB, ia memberikan pengalaman yang berbeza. Anda boleh menukar sama ada mahu menggunakan tablet mode atau tidak dengan hanya slide dari kanan ke kiri dan pilih tablet mode. Bagi spesifikasi tablet ini, ia menggunakan pemprosesan Intel Atom X5 Z8350 prosesor dan pemproses grafik Intel HD 8th generation. Bagi RAM pula, ia disertakan dengan 4GB dan storan 64GB yang mana ia boleh disokong sehingga 128GB microSD. Peranti ini menggunakan sistem operasi Windows 10 Pro in S mode. Dari segi paparan pula, ia disertakan dengan 10.8 inci Full HD IPS iaitu 1920x1280 resolution. Dari spesifikasi ini dapat dilihat bahawa prestasinya berada pada tahap yang baik dan beroperasi dengan sempurna. Bagi aspek kamera pula, ia disertakan dengan 5MP pada kamera utama dan 2MP pada kamera hadapan. Dalam pada itu, jika kita membuat kerja menaip, ia berjalan dengan sangat lancar. Pengalaman menaip dan membuat kerja menggunakan tablet ini dan leather keyboard sangat baik, berlangsung tanpa ada sebarang gangguan. Dalam pada itu, penggunaan Active Pen Pro 110 juga berjalan dengan baik. Dikuasakan menggunakan bateri 4A, ketepatan dan kelancaran pen ini berada pada tahap yang baik. JOI Active Pen Pro 110 turut didatangkan dengan palm rejection dengan 1024 pressure level untuk kelancaran buat pengguna. Ketika saya menggunakan pen ini pada tablet untuk melukis dan mewarna adalah sangat baik. Ia memudahkan proses ini dijalankan. Maka hasilnya pasti yang terbaik. Melukis objek 3D menggunakan tablet ini pastinya lebih mudah. Pengalaman menonton video menerusi tablet ini juga adalah sangat baik. Kepuasan paparan video 10.8 inci Full HD IPS disertakan dengan speaker yang baik adalah sangat mengejutkan. Dari aspek prestasi bateri pula, ia adalah sangat baik kerana ia dilengkapi dengan 8400 mAh yang mana kita boleh menonton video tanpa henti sehingga 6 hingga 8 jam. Walaupun ia mengambil masa yang agak lama untuk dicas, tapi ia berada dalam prestasi yang sangat baik. Tablet ini boleh didapati pada harga RM999 manakala JOI Active Pen Pro 110 boleh dibeli pada harga RM129. Manakala leather keyboard dengan harga RM187.70 dan metal keyboard RM234.90 dan ia dijual berasingan. Bagi mendapatkan maklumat terkini tentang gadget sama ada telefon, tablet, komputer dan sebagainya, anda bolehlah melayari laman web kami iaitu www.ering.com.my dan bagi mendapat dan menonton video-video terkini daripada kami, anda boleh menekan butang subscribe dan like di bawah ini. Sampai jumpa!